Menteri Dalam Negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Datuk. Um, kaedah saya begini, sebahagian daripada isu perbahasan yang diutarakan oleh Ali Yang Berhormat, saya akan cuba ulas dalam kesempatan 10 minit dan um, saya berikan komitmen terhadap isu-isu yang tak dapat saya berikan maklum balas, saya akan berikan jawapan bertulis kepada yang telah mengambil bahagian dan menyentuh perkara, -perkara tersebut. Tuan-Ibu uh, Petua, saya mulakan dengan menyebut bahawa fokus uh, PDRM dalam uh, mengambil tindakan terhadap isu ini adalah uh, berdasarkan kepada 12 akta yang kita diberikan uh, kuasa untuk melaksanakannya. Senarai 12 akta itu telah saya sebut semasa pembentangan. Termasuklah Akta Kanak-Kanak 2001, Atip Som 2007, Akta Kesalahan Sosial Kanak-Kanak 2017, Kanun Keseksaan, uh, Akta Pertubuhan, Akta Syarikat dan segala macam. Baik, saya juga berkongsi angka bahawa ada 625 kanak-kanak, istilahnya kita selamatkan yang kita tangkap 415. 625 kanak-kanak ini keutamaan kita adalah kebajikannya mengenal pasti identitinya dan langkah ke depan adalah bagaimana nak membawa mereka kembali kepada arus perdana pendidikan. Yang ini saya ucap terima kasih sahabat saya Menteri Pelajaran yang sudah pun memulakan langkah um, berjumpa dengan kanak-kanak ini dan sudah pun merangka langkah ke depan untuk bawa mereka kepada arus perdana pendidikan. Itu sedang berjalan. Dari hal identiti, saya telah sebutkan tadi bahawa 597 daripada 625 itu sudah pun secara sohih bila kita semak dengan Jabatan Pendaftaran mempunyai dokumen pengenalan diri sama ada CJ Lahir ataupun uh, my card. jadi Tuan Speaker, tumpuan kita baki 28 yang sedang kita buat semakkan lagi, angka ini mungkin nanti jadi kecil di sana ada juga yang kita sudah kenal pasti sebagai jatuh dalam kategori anak tidak sah taraf. Tapi kebetulan kita nanti besok akan membahaskan tentang isu kewarganegaraan anak tidak sah taraf nanti, kita proses di bawah perkara 15A Perlembagaan Persekutuan. Jadi uh, akhirnya identiti mereka ini tetap akan kita berikan. Jadi di atas beberapa saranan ahli-ahli parlimen yang membahagian yang memberikan keprihatinan terhadap isu identiti diri kita ada jalan keluar jalan penyelesaiannya baik um, ada juga disebut bahawa sebahagian daripada uh, tangkapan itu kita buat di luar daripada premis sebenarnya keseluruhannya Tuan Di-Pertua operasi polis ini melibatkan 300 premis ada lebih kurang 60 rumah amal ataupun dia panggil rumah jagaan atau tempat asuhan. Ada dua klinik, ada 99 premis perniagaan, ada satu ladang, ada empat makhad, ada 134 rumah persendirian. Jadi 300 premis ini kita sampai dan itu membawa kepada sejumlah 415 tangkapan yang ada kita buka kertas siasatan berdasar kepada akta-akta yang saya sebutkan tadi. Jadi mengulas kota baru, sememangnya daripada hari pertama lagi, asas tindakan itu berteraskan kepada prinsip undang-undang berdasar pada akta yang sedia ada. Kalau siasatan itu kita buat misalnya di bawah uh, Amla, kita buat manitrail Dia operasi ini, dia masif. Sebab source of revenue GISB ini adalah dia ada beberapa kluster. Ya. Maknanya komitmen setiap kluster itu dia mesti mencapai kutipan harian. Ya. Dan kutipan harian itu bila diperolehi mesti dimasukkan dalam akaun individu pimpinan yang duduk dalam struktur ahli lembaga pengarah. Jadi dia ada zon Kuala Lumpur, zon tengah, zon utara, zon dalam dan luar negara. Jadi dia ada target kutipan. Ya, dia ada target kutipan bagi setiap zon yang membawa anggaran lebih kurang 70 ribu sebulan kutipan minimum kena ada. Dan duit ini dia bukan masuk di bawah GISB yang didaftarkan dan ada akaun syarikat, tidak. Dia pergi pada akaun individu. Ya, individu. Dan um, daripada situlah, sebab itu semua transaksi pembelian aset bila polis rampas, transaksinya bukan melalui penjaman bank, semua belian tunai. Jadi kita buat. Jadi kita nak tengok ke mana akhirnya punca wang dan ke mana dibelanjakan. Dan itu yang saya sebut, lepas ini polis akan melebarkan sayap siasatan kita ke luar negara pula. Sebab 18 negara, negara itu ada undang-undangnya. Sebab itu kita akan invoke mutual legal assistance. Uh, uh, yang uh, bila kita juga akan dapat kerjasama Interpol. Jadi dia masif proses ini yang semuanya itu tak mungkin berlaku kalau kita membelakangkan undang-undang. Kita mesti mengikut lunas undang-undang. Kalau dikatakan siasatan di sini tak mengikut lunas undang-undang, mustahil negara luar yang kita nak dapat kerjasama akan bagi kerjasama. Itu sudah dianggap sebagai uh, understanding di peringkat uh, antarabangsa. Karena itu kepatuhan terhadap uh, perjalanan undang-undang itu harus dicermati oleh pasukan polis dalam menjalankan siasatan ini. Saya ucap terima kasih rakan saya dari Majlis Tanah yang menyebut tentang konvensyen hak kanak-kanak uh, artikel 9. Artikel 9 itu daripada mula sebut bahawa state parties shall ensure that a child shall not be separated from his or her parents against their will. Anak-anak ni hakikatnya lepas setahun, dua tahun cahaya cucu, anak-anak ni dipisahkan daripada keluarganya. Sebab itu bila psikologis kita, baik di sebelas di bawah pasukan polis atau di bawah jabatan kebajikan, dekati mereka bertanya, mereka rindukan parent, mereka tak jumpa mak bapak dia. Mereka tak jumpa. Anak dua tahun, tiga tahun tak kenal mak bapak dia. Itu kita establish melalui siasatan. Ya. Ada juga yang mereka diletak di satu rumah, rumah amal ke pusat jagaan, kemudian dipindahkan. Dan bila dipindahkan, diberi identiti berbeza pula. Nama lain pula. Itu syarahnya panjang kalau saya nak sebut di sini. Sebab itu saya katakan bahawa apabila melakukan siasatan itu, polis menemui perkara-perkara baru. Dan itu membawa kepada kemungkinan kita akan lebarkan lagi tangkapan kita akan luaskan lagi akta-akta yang berkaitan. Tetapi pokok pangkalnya apa? Kebajikan kanak-kanak. Tak boleh ada eksploitasi ke atas kanak-kanak sebagai tenaga kerja, disuruh bekerja di kilang, di, di kebun dan sebagainya tanpa bayaran. Sebab itu dianggap sebagai sebahagian pada proses latihan amali. Yang mereka terima. Dan kalau berlaku pelanggaran disiplin, misalnya, berbaris ambil makanan, tak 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 kena barisannya, itu diambil tindakan. Tok ketampi bukan 100, 500 kali. Ya. Dan hal-hal yang detail sebegini, memadai kita minta supaya pihak polis diberikan kepercayaan untuk menjalankan siasatan. Dan apabila siasatan itu dilengkapkan dalam bentuk uh, kertas siasat, diserah kepada peguam negara, di situ nanti diputuskan. Sebab itu, sambil siasatan itu berjalan, sudah ada yang dibawa ke muka pengadilan. Sudah ada sabitan. Ada 15 uh, kertas siasatan berakhir pertuduhan. Masih banyak lagi yang perlu kita lengkapkan. Baik itu ketika kita menggunakan kaedah biasa. Sahabat saya Kota Baru, seorang peguam, faham. Kerana saiz tangkapan yang begitu ramai, kita akan minta reman. Mahkamah akan bagi tujuh hari. Kita belum selesaikan lagi. Sebab kita nak invoke 12 akta. Kita minta tambahan. Mahkamah bagi tujuh. Kita minta tambahan ada mahkamah bagi lima. Kita minta tambahan ada mahkamah bagi tiga. Tak sempat habis kerana jumlah yang ramai. Kerana itu bila kita tengok, dia ada elemen yang dipanggil sebagai uh, uh, ianya dilakukan secara berkumpulan, satu atau lebih. Kemudian dia melibatkan jenayah yang dianggap serius. Kalau pemadagangan orang itu serius. Misalnya, kemudian dia memberikan keuntungan dari segi materials, keuangan, kuasa atau pengaruh. Jadi ianya fit untuk kita invoke 130V kalau kesesaan bagi membolehkan selepas tamat tempoh reman kita guna pakai sosma dan sosma semua kita tahu ya adalah masa 28 hari mereka peguam boleh akses dan mereka mesti dia bawa ke muka pengadilan. Proses itu sangat jelas dalam uh, proses kita membuat keputusan ini. Tuan betul saya ambil 11 minit. Saya akhiri di sini supaya berlaku adil kepada sahabat saya daripada Menteri Wanita. Seperti saya ungkap tadi, sebahagian daripada yang tak dapat saya berikan respon. Saya akan berikan jawapan bertulis kerana perkara-perkara saya membuat catatan. Buat ahli yang berhormat yang mengambil bahagian, saya ucap terima kasih. Tapi percayalah, hal yang berlaku ini memerlukan kerjasama semua, kefahaman semua, sokongan semua. Kita sedang menguruskan satu perkara yang besar, ada elemen penyelewengan akidah ada aspek eksploitasi kanak-kanak dan wanita, ada elemen pemerdagangan, ada elemen soal keuangan, perjalanan keuangan yang meragukan, kesemuanya itu due process akan mengambil tempat. Akhirnya dia mesti dibawa ke muka pengadilan. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Menteri Dalam Negeri.